4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Okey, sekarang kira sampai 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mana 20 macam mana? Itu bukan 20 lah. Okey. Dah. Duduk diam. Hai, tengok sini, tengok sir depan. Eh, hey, jangan sini. Apa tu? Ni apa? Ni? Ni apa? Ni apa?